Saudara, lawatan negara yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah selama 8 hari ke Turki bermula Isnin lepas dilihat berjaya mengukuhkan hubungan dua hala antara Malaysia dan Turki yang terjalin hampir 6 dekad. Lawatan negara atas jemputan Presiden Recep Tayyip Erdogan itu merupakan yang pertama buat Sri Paduka Baginda tahun ini. Laporan Farhana Azwani Ismail di Istanbul. Menurut Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Seri Ahmad Fadil Shamsuddin, Sri Paduka Baginda suka cita dan kagum dengan lawatan negara ke Turki. Sri Paduka Baginda juga menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan serta ucapan terima kasih kepada Presiden dan Isteri Emine Erdogan, juga Kerajaan Turki sebagai tuan rumah dengan layanan istimewa kepada Baginda dan Raja Permaisuri Agong Tunku Haja Azizah Aminah Maimunah Iskandaria. Semenjak hari pertama lawatan ke Ankara, iaitu ibu negara Turki, dan seterusnya ke Istanbul, Kebawah Dunia Maha Mulia telah diberi pengiktirafan yang tertinggi, iaitu menerima the Order of the State of the Republic of Turkey daripada Presiden Erdogan. Pengiktirafan ini adalah yang pertama bagi ketua negara, khususnya daripada rantau ASEAN. Berikutnya, di Istanbul, Kebawah Dunia Maha Mulia Sri Paduka Baginda telah diberi pengiktirafan, iaitu ijazah kehormat Dr. Falsafah dalam Sains Politik dan Hubungan Antarabangsa daripada Marmara University. Yang menariknya, Marmara University ini adalah universiti di mana Erdogan telah menerima ijazah pertamanya pada 1981. Pengiktirafan Turki juga dilihat hasil dari lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob bulan lepas yang telah meningkatkan kerangka kerja bagi kerjasama strategik kepada kerjasama strategik komprehensif. Sri Paduka Baginda juga menzahirkan sukacita berpeluang bertemu rakyat Malaysia di Turki dengan menyantuni dan mengetahui kebajikan serta perkembangan rakyat. Sri Paduka Baginda turut berbangga dengan kejayaan dan pengiktirafan kepada keupayaan rakyat serta syarikat-syarikat Malaysia yang bekerja dan beroperasi di Turki, antaranya seperti Malaysia Airports Holding Berhad, Khazanah Malaysia, Tenaga Nasional Berhad dan Malakat Eco Group Sendirian Berhad. Penganugerahan darjah kebesaran tertinggi dari Kerajaan Turki dan ijazah kehormat Dr. Falsafah dari Universiti Marmara serta lanjutan tempoh lawatan negara atas permintaan peribadi Presiden Erdogan kepada Sri Paduka Baginda jelas mencerminkan keistimewaan dan keakraban hubungan kedua-dua pemimpin serta hubungan diplomatik dan kerjasama dua hala antara Malaysia dan Turki. Lawatan negara ini juga mencerminkan keprihatinan Baginda berdua terhadap kesejahteraan rakyat Malaysia di Turki. Kali terakhir Sri Paduka Baginda berdua berkenan mengadakan lawatan negara ialah ke Indonesia selama 4 hari bermula 26 Ogos 2019. Selepas Turki, Sri Paduka Baginda berdua dijadualkan mengadakan lawatan negara ke Singapura pada bulan hadapan. Farhana Azwani Ismail, Istanbul, RTM. Malaysia